Tennis cat. Betul. Laju, laju, laju. Memanah, memanah. Memanah. Apa benda ni? Menulis. Dekat, dekat, cepat. Membaca novel. Menulis novel. Slow. Menulis skrip. Hobi apa ni awak? Kena melukis. Ini menyo. Apa? Apa? Ah, tanpa stamp. Tanpa. Boleh timer. Tanpa stamp. Masak. Aku dah. Menjahit. Betul. Main kita. Aduh. Boleh timer. Benda kau. Apa benda ni? Mendaki. Betul. Manja. Betul. Benda tu. Tak apa, tak apa. Ambil apa. Banan. Tepat takro. Takro bi. Menanya. Ni. Ni. Jalan apa? Apa? Melayang. Tujuh. Enam. Apa tu? Lima. Snooker. Empat. Apa tu? Benda ni. Dua. Apa benda ni? Berkebun lagi. Okay, kita pergi.